Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okey, hello everybody. Hi. Okey, saya Madam Fizi daripada College Matrikulasi Negeri Sembilan. Dan bersama-sama saya di studio hari ini adalah pelajar-pelajar daripada kelas A5P1. Yeah, iaitu Nor Alia Natasha. Hi Alia. Okay, Alia Safwa. Okay, hi Alia juga nama dia. Okay, and also Najah Hadi. Yeah, okay. Okay, thank you for being with us. Okay, and then yang lain tu saya hope semuanya laporkan kehadiran di ruangan chat. Yeah. So, hari ni kita akan discuss topik 9, tutorial. Absorption, costing and marginal costing. Okay, if you have any question, yeah, please write down your question in the chat column. Yeah, and then Natasha, Alia, Safwah dengan Najahani, jika ada apa-apa, sila beritahu saya. Yeah, okay, so kita mulakan kelas kita dengan umum kitab Al-Fatihah. Okey, so kita mulakan kelas kita ya yeah, hari ini dengan question 1 ya. Yeah? Okey. Okey, sedikit ya. Yeah. What is absorption costing and marginal costing? Okey, absorption costing or in BM adalah pengukusan serapan. So, yeah, absorption costing absorb all the cost of manufacturing a product including both fixed and variable cost. So maksudnya dalam absorption costing, ya yeah, untuk mengira cost product, kita mengambil semua elemen, ya yeah, variable and also fixed cost in manufacturing overhead. So, ya yeah, untuk kira cost sama dengan direct material plus direct labor plus variable manufacturing overhead and fixed manufacturing overhead. Okay, so maksudnya bila ada semua elemen di sini ya, yeah, dia dia mematuhi ataupun dia comply with a general accepted accounting principle GAAP. Ya. Yeah. Sebab apa? Okay, format dia pun sama macam kita belajar SEM 1, ya. Yeah. Standard, yeah, format dia adalah standard because dia mengambil kira kesemua elemen, variable and also fixed overhead cost. Okay, manakala yeah, marginal costing untuk mengira product cost, kita hanya mengambil, okay, yang pertama direct material, okay, yang kedua is a direct labor. And yang ketiga is a variable manufacturing overhead only. So, kita tidak mengambil kira fixed manufacturing overhead. So, di manakah fixed manufacturing overhead dalam marginal costing? Okay, so dalam marginal costing, oleh kerana kita tidak mengambil fixed manufacturing overhead sebagai product cost, so dia kita letakkan sebagai period cost. Ya, yeah, period cost tu maksudnya kita letak dia dekat bahagian expenses. Okay, oleh kerana kita mengasingkan variable cost and also the fixed cost in manufacturing overhead dalam marginal costing, so dia hanyalah sesuai digunakan untuk internal sahaja, ya, yeah, by management. Okay, dia punya apa, income statement tidak sesuai digunakan untuk dihantar keluar seperti audit ataupun untuk external user. Okay, so kita berbalik kepada kita punya soalan tutorial, ya, yeah, semua tengok question 1. Okay, alright, eh, so kita baca dulu the question.
Yeah, company Rosa Kuda processes the most popular strawberry jam product in Cameron Highland. The following information is related to the company operation in 2020. Okay, so dia ada bagi apa dekat sini? Dia ada bagi material, labor and variable overhead. Okay, di mana fixed overhead absorbed based on the absorption rate of 60 sen per unit. Okay, dia bagi juga maklumat untuk fixed overhead. Okay, required, calculate the product cost per unit according to the method A, absorption costing and B, marginal costing. Okay, so kita tengok dia punya answer. What is the answer? Okay, macam kita dah discuss tadi. Yeah. In absorption costing, kita mengambil kira kesemua elemen. That is the material RM4.50, labor RM2.90, variable overhead is RM1.20 and also fixed overhead pun termasuk dekat sini RM0.60. Okay, so total product cost using absorption costing is RM9.20. Okay, ni P ni. Okay, so whereas yeah, for marginal costing, sama juga macam absorption costing kecuali fixed overhead. So the total cost is RM8.60. Yeah, okay. Absorption costing tadi RM9.20. Okay, so dekat sini ya, yeah, kita dapati apa? Absorption costing mengambil variable and fixed overhead. Manakala marginal costing hanyalah ambil variable overhead sahaja. Okay, alright. Okay, now kita pergi ke question 2. Okay, question 2. Seroja Sdn Bhd produces handicraft over overseas market. The cost for December 2021 are as follows. Okay, so dekat sini yeah, dia bagi apa? Beginning inventory 0 unit, sales unit 10,000, production unit is 12,000 and ending inventory is 2,000. Okay, ending inventory ni kalau dia tak bagi pun boleh. Yeah, tapi dalam soalan ni dia bagi. Kalau tak bagi macam mana nak cari? Yeah, kita ambil formula yang biasa kita guna apa dia? Beginning inventory 0 plus sales unit 10,000. Beginning inventory plus production unit 12,000 minus sales unit 10,000. So dapat juga 2,000. Yeah. Okay, itu adalah in case kalau dia tak bagi maklumat tentang ending inventory. Still boleh cari juga. Okay, so seterusnya dia ada bagi selling price RM30. Okay, and then the variable manufacturing cost dia dah bagi direct material, direct labor and overhead. Okay, so manakala variable selling and administrative cost per unit is RM2.50. Ya, sini dia kata per unit. So kena hati-hatilah. Nanti bila kira apa awak perlu buat. Yeah? Okay, and then fixed overhead cost per annum. Sini dia ada sebut per annum. Per annum maksudnya untuk setahun is RM72,000. While fixed selling and administrative cost per annum is RM36,000. Okay. So ini maklumat yang dia bagi and you are required to, okay. Satu, A is to prepare income statement using absorption costing and marginal costing. B, prepare a profit adjustment for both method. Kenapa dia suruh prepare adjustment? Yeah, adjustment kenapa? Okay, sebab ada elemen yang tiada dekat marginal costing tapi ada dekat absorption costing. Apa dia elemen tu? Fixed manufactured cost. Kan? Fixed cost ya. Yeah?
So that's why yang B ni dia suruh buat adjustment. So dia mesti dah ada kena mengena dengan fixed cost. Okay, so before kita nak buat income statement, dia tanya ke dia tak tanya ke, kita kena cari product cost per unit. Kita kena cari product cost per unit. So this one is a total. Okay, ataupun product cost per unit. Okay, so kalau dalam exam, buat saja. Jalan kerja ni ada markah. Even though dalam soalan tak tanya, tapi untuk buat income statement, mesti ada product cost per unit dulu. Okay, so saya nasihatkan awak buat sebelah-sebelah macam ni. So boleh jimat masa. So untuk assumption costing, kita ada direct material, direct labor, variable overhead and also fixed overhead. Fixed overhead tadi berapa? Kita tengok dia kata per annum 72,000. Nampak tak sini 72,000? Okay, so bila kata per annum, awak kena bahagikan dengan 12 bulan. So dapat 1 bulan. Itu baru dapat cost untuk 1 bulan. You have to divide by 12,000 unit. Okay, 12,000 unit ni apa tadi? Dia adalah production unit. Unit yang dikeluarkan ataupun unit pengeluaran. So dapatlah per unit cost for fixed, iaitu 50 sen. Okay. Alright. Saya hope semuanya boleh. Okay, so kita continue. Soalan minta buat apa? Income statement. Okay, so before kita pergi income statement, okay, kita buat revision dulu. Ada perbezaan format untuk income statement using absorption costing and marginal costing. Okay, macam saya kata tadi, untuk absorption costing memenuhi GAAP kan? Okay, so maksudnya format dia sama macam kita belajar SEM 1 dulu. Okay, ini adalah format yang standard. Apa dia? Sales minus cost of goods sold dapat gross profit. Minus dengan expenses, iaitu selling and administrative expenses, baru dapat net profit. Okay, so ini adalah format yang biasa kita gunakan. That's why dia mengikuti GAAP. Okay, manakala format untuk marginal costing, dia melibatkan apa? Dia melibatkan contribution margin. Okay, awak ingat lagi tak apa dia contribution margin? Sales minus variable cost. Okay, so format dia, untuk marginal costing kita asingkan variable cost and fixed cost. Okay, so format dia sales minus dengan variable cost. Variable cost tu terdiri daripada dua, iaitu variable cost in cost of goods sold and variable cost in selling and administrative expenses. Okay, awak totalkan variable cost and then awak minus with sales. So sales minus total variable cost, kita dapat contribution margin. Okay, so dekat sini dah gunanya format dia lain sikit kan, ada contribution margin and then barulah kita tolak dengan fixed cost. So fixed cost pun sama, awak cari semua yang ada fixed cost, ada dua, iaitu fixed cost overhead and fixed cost dalam selling and administrative expenses. So, okay, awak campurkan dapatlah total fixed cost. Then, contribution margin minus total fixed cost, barulah kita dapat net profit. Okay, so saya hope awak dapat, dapat tangkap lah yang paling senang. Nah, exception costing memang format yang standard. And yang ni yang baru awak belajar, iaitu marginal costing format contribution margin. Okay, now barulah kita continue nak buat soalan nombor 2 tadi. Nombor 2 ke?
Okay, so Sarojas yang Berhad, ya. Okay, soalan dia tadi dia suruh kita buat income statement. Okay, so kita boleh continue buat income statement terus. First sekali kita kena tulis tajuk. Okay, tajuk kita nak buat apa? Satu assumption costing income statement, satu lagi kita nak buat marginal costing income statement. So dekat tajuk, yeah, awak kena bezakan, yeah. Tajuk mestilah macam biasa ada nama company, Sir Rogers yang Berhad. Apa dia? Income statement. Tapi kena tulis apa? Dash ke dalam bracket ke? Absorption costing. Okay. Ini nak membezakan the income statement. And then tulislah dia punya tempoh for the month ended 31st December 2021. Ya. Yeah? So jangan lupa dekat income statement ni awak kena mention, ya, yeah, exception costing ke ataupun marginal costing. Okay, now kita buat exception costing dulu, ya. Yeah. Okay, sales. Okay, sales sama dengan 10,000 ni adalah unit sales. Darab dengan RM30 is a sales price per per unit. Okay, so ni semua kita boleh dapat dekat soalan. Okay, cuba tengok soalan balik, ya. Yeah. Cuba tengok kat soalan yang saya dah highlight dah ni. Sales unit is 10,000, production unit is 12,000. Jangan tersalah, eh. Bila sales ambil unit sales. Okay, so dapatlah total dia 300,000. Okay, and then minus cost of goods sold. Ini saya bolehkan. Inilah dia punya format, ya. Yeah. Format dia sales minus cost of goods sold. Yeah. Okay, cost of goods sold ni awak kena pecahkanlah dia kepada beginning inventory. Tadi kita dah tengok kosong, tak ada. Plus cost of goods manufactured. Yeah. Ini kita belajar masa topik 2 rasanya. Yeah. Okay, macam mana nak cari cost of goods manufactured? Okay, oleh kerana kita buat absorption costing, so kita kena ambil cost product cost per unit untuk absorption costing tadi yang ini. Ayat RM12.50. Kalau marginal costing nanti ambil RM12. Jangan tersalah ambil product cost per unit. Okay, and then untuk cost of goods manufactured, awak kenalah ambil 12,000 ni apa? Unit pengeluaran ataupun production unit ataupun output unit. Jangan ambil 10,000. 10,000 is for sales unit. So for goods manufactured, kita ambil production unit, that is 12,000. So dapatlah 150,000. So cost of goods available for sales is 150,000. Minus dengan ending inventory. Unit ni dapat mana? Unit ni dapat dekat soalan tadi. Yang kalau yang saya kata, kalau dia tak bagi pun kita boleh cari juga unit dia. That is 2,000 darab dengan RM12.50 sebab kita buat absorption costing. Ya. Yeah. So minus dengan 25,000, so dapat cost of goods sold is 125,000. Sales minus cost of goods sold dapat gross profit 175,000. Okay, and then minus dengan apa? Minus dengan expenses. Okay, saya tambah sikit. Ya, yeah, kita minus dengan expenses, ya. Yeah. Okay, so expenses ni adalah apa? Selling and administrative expenses lah maksud dia. Yeah? Okay, so ada dua. Yeah? Dekat soalan dia asingkan fixed and variable. So kita campur semua expenses dekat sini. Di mana fixed selling and administrative tadi per annum 36,000. That's why kita kena bagi 12 months, so dapat 3,000. Okay, while variable selling and administrative tadi
dia bagi per unit kan RM2.50 kan dekat soalan. Yeah? Okay, so awak kena darabkan dengan apa? Sales unit. 10,000 is a sales unit. Kenapa kita ambil 10,000 bukan 12,000? Sebab ini adalah selling and administrative expenses. Ada perkataan selling dekat sini. Nampak kan ada perkataan selling? So kita ambil sales unit. Yeah? Okay, so dapat 25,000. So total expenses is 28,000. So gross profit minus expenses dapat 147,000. Okay. So macam mana so far? Boleh ke? Boleh tangkap tak? Ada apa-apa soalan ke so far? Tak ada soalan ya? Okey. So tak ada apa-apa soalan, kita akan continue ya? Yeah? Okey. Student dekat dalam studio pun boleh tanya ya? Yeah? Okey. Chin, Cilok kata okey faham, Adriana kata jelas madam. Okey. So kita continue dengan marginal costing pula. Eh? Okay, marginal costing tadi kita pakai format apa? Contribution margin. Okay, so macam biasa buat seroja campuran income statement kena mention marginal costing. Kena, eh? Inilah nak membezakan antara marginal dengan absorption. Okay, so kita teruskan. Okay, sales, eh? Sales kita ambil unit sales multiply by sales price per unit. So dapat 300,000 minus variable cost. Okay, kita nak minus variable cost. So kita start dengan beginning inventory plus cost of good manufactured. Berapa tadi? Ambil unit production. Yeah? Okay, darab dengan 12. Okay, kenapa 12? Sebab kita tengok balik dekat cost product per unit tadi kan RM12. Jangan ambil RM12.50, itu untuk absorption. Marginal is RM12. Okay. So multiply by 12. Yeah, sebab kita tengah buat marginal costing. So dapat 144,000. So beginning plus cost of good manufactured, yeah, equals to 144,000 minus ending inventory. Okay, ending inventory unit dia adalah 2,000 multiply by 12. 12 ni adalah apa tadi? Marginal product cost per unit. Okay, so dapat 24,000. So dapatlah variable cost of goods sold 120,000. Okay, so ini satu. Yeah. Yang kedua adalah variable selling and administrative. Kan saya kata yeah, dekat variable cost ni ada dua kan. Satu variable cost of goods sold, kita dapat dah 120,000. Satu lagi kena ambil variable selling and administrative. Okay, since dia bagi per unit RM2.50. So awak kena darabkan dengan sales unit 10,000. Kenapa kita ambil sales unit bukan ambil production unit? Sebab dia selling. Selling ada perkataan sales kat sini. Dia sales ya, termasuk dalam sales. So that's why kita ambil 10,000 the sales unit. Okay, so awak totalkan dia, dapatlah total variable cost 145,000 minus with sales, so dapatlah contribution margin 155,000. Okay, so dekat sini saya nak student take note. Apabila awak buat income statement for marginal costing, awak kena tulis contribution margin. Kalau awak lupa nak tulis contribution margin, awak tulis amount saja 155,000, awak hilang markah dekat contribution margin. Walaupun jawapan akhir awak betul tapi awak tak dapat full marks. Tu maksud dia. Tapi
kalau contribution margin ni awak tulis gross profit pun tak betul. Siapa buat gross profit tak betul, maksudnya dia tak faham konsep. Kena tulis contribution margin. Okay, so barulah dapat markah. Free-free je dekat sini. Selalunya macam tu. Okay, dah dapat contribution margin, barulah kita tolak dengan fixed cost. Fixed cost tu pun ada dua tadi saya cakap. Satu fixed overhead, satu lagi fixed selling and administrative. Okay, since fixed overhead per annum bahagikan dengan 12, so dapat 6,000. Fixed selling and administrative pun per annum 36,000. So you have to divide by 12. So dapat 3,000. So total fixed cost is 9,000. So contribution margin minus fixed cost barulah dapat net profit 146,000. Okay, jelas ke? So hope semuanya boleh faham Okay, saya nak tengok sekejap. Ada yang kata jelas. Okay, ada yang kata faham. Dan ada yang kata boleh faham. Okay, good. Okay, so kita continue with next question kan. B, dia minta kita buat apa? Adjustment. Kenapa kena ada adjustment? Sebab absorption costing ni dia mengambil kira variable and also fixed cost. Tetapi marginal tak ambil kira fixed cost. So dia punya adjustment mestilah berkaitan dengan fixed overhead. Net profit under absorption costing, berapa tadi? 147,000. Okay, kalau tak percaya tengok balik yang kita buat. Ni kan 147,000. Okay, kita start dengan absorption costing plus fixed overhead in beginning. Okay, fixed overhead tadi berapa? 50 sen. Cuba tengok balik betul ke 50 sen yang kita kira mula-mula tadi, betul kan? Ni fixed adalah 50 sen. Okay, darab dengan beginning. Beginning tadi, beginning amount dia adalah kosong. So dapat kosong lah. And then minus fixed overhead juga. Fixed overhead juga tapi ending inventory. Kena ingat So maksudnya fixed overhead beginning minus fixed overhead ending. Okay, so amount dia samalah 50 sen dan unit dia tadi yang ending 2000. Betul tak? Okay, so dapatlah RM1,000. Okay, so awak selesaikan 147,000 minus 1,000, so dapat 146,000. Okay, kita check betul tak net profit under marginal costing is 146,000 dekat atas ni kan? Betul. Okay, kalau betul, so 99% income statement absorption costing and income statement marginal costing awak betul. Okay? Alright. So itu konsep. Konsep income statement untuk absorption costing and marginal costing. Okay. So kita teruskan dengan soalan yang lebih mencabar. Question 3. Okay, question 3 ni pun senang je sebenarnya. Okay, tapi ada sedikit perbezaan. Okay, kita tengok question 3. The following information related to Perniagaan Berjaya operation for 2021. So saya nak awak betulkan dekat soalan tutorial awak tu bukan successful business. Dia adalah nama khas Perniagaan Berjaya.
Okay, beginning inventory kosong. Production 36,000 unit. Sales 30,000 unit. And ending inventory is 6,000 unit. Okay, so yang ni awak kena hati-hati. Ingat. Production unit dengan sales unit tak sama dekat sini. Okay, and then dia dah bagi pula ending inventory. Okay, ending inventory tadi kalau dia tak bagi pun tak apa kan, saya kata. Macam dia nak kira, ni saya dah buat calculation ni. Ni calculation dia. Dalam buku tak ada tulis kan? Beginning plus production minus sales. Dapatlah ending inventory. In case kalau dia tak bagi. Okay, and then dekat soalan ni juga, dia bagi material, labor, variable overhead per unit. And then variable overhead yang ni tertinggal, saya nak awak tambah dalam soalan. Okay, fixed overhead 12,000. Variable selling and administrative 8,200. Fixed selling and administrative 3,600. Sales price dia bagi kat sini RM6, jangan lupa. Okay, so apa perbezaan soalan 2 dengan soalan 3? Okay, soalan 3 ni apa? Soalan 3 ni kata, peniagaan berjaya use a predetermined overhead rate. Awak ingat tak apa bendanya predetermined overhead rate? P-O-R. Kan? So, bila kita cakap pasal POR, maksudnya apa? Maksudnya kita guna normal costing. Ingat tak? Bila ada POR, maksudnya kita guna normal costing to absorb a fixed overhead. Okay, and then the predetermined overhead rate is calculated based on the following budget figure. Budget ni maksudnya apa? Maksudnya estimated. Ni anggaran. Maksudnya anggaran. Okay. Betul lah kan? Normal costing maksud dia anggaran kan? Okay, so dia bagi dekat sini variable overhead budgeted, maksudnya variable overhead estimated dia RM36,000. Fixed overhead budgeted atau estimated RM14,000. Production volume 35,000 unit. So maksudnya apa? Maksudnya dekat sini production volume tu adalah basis dia. Activity basis dia. Okay. So masing-masing ingat lagi kan macam mana nak kira POR? Estimated overhead. Okay, divide by estimated activity basis. So that's why sini dah ada information. Okay, and then calculate required. Calculate fixed overhead or absorption rate. B, calculate the product cost per unit. C, prepare the statement of profit or loss. Statement of profit or loss tu maksudnya income statement. Okay, so now semua dah dah alert ya. Ada satu tadi maklumat tertinggal, saya dah bagi tadi. Apa dia tadi? Yang ni variable overhead ni 36,000 Okay, so kita tengok jawapan pertama sekali adalah dia suruh apa? Dia suruh kira fixed overhead absorption rate. Apa maksud dia fixed overhead absorption rate? Maksudnya POR lah tu, rate. Tapi dia berkenaan dengan fixed overhead. Okay. So ingat tak apa formula dia? Estimated manufacturing overhead. Betul tak? Bahagi dengan estimated activity basis. Okay, saya tak naklah buat budgeted. Saya buat estimated. Okay, estimated fixed overhead. Sebab dia tanya fixed saja. Dia bukan tanya total overhead So, estimated fixed overhead bahagi dengan
estimated production volume. Production volume tu apa? Itu adalah dia punya activity basis. Ni eh, maklumat dekat sini. Okay, so kita nak fix saja. So 14,000 yeah, bagi dengan 35,000. So dapatlah 40 sen. Okay, ini untuk fixed overhead absorption rate. Okay, yang kedua B, dia suruh kira calculate the product cost per unit. Okay, so saya kata apa, buat sebelah-sebelah. Sekejap. Okay, buat sebelah-sebelah, nak jimatkan masa. Yeah. So material, direct material dia, tengok dekat soalan, RM1.80. Labor RM1.50. Variable overhead dia RM1. And fixed overhead yang kita baru kira tadi, 40 sen. Okay, so take note untuk absorption costing is RM4.70. Okay, untuk marginal costing dapat RM4.30. Okay, boleh ya semua ya? Okay, good. Jelas dia kata. Okay, good. Saya nak letak Alia dekat atas lah. Saya dekat bawah. Saya dah biasa masuk YouTube. Okay. So, kita teruskan. Ya, yeah, kita dah dapat dah cost product per unit ya, yeah, untuk absorption, EDP ya, yeah, and marginal costing. Okay, soalan yang B, C dia, dia suruh prepare profit or loss statement, maksudnya income statement ya, yeah. Okay, so before kita prepare, kita ulang kaji sikit. Sekejap. Okay, kita ulang kaji sikit pasal costing. Okay, soalan nombor 2 tadi, yeah, kita buat actual costing. Yeah, ingat lagi tak actual costing? Kita mesti ada 3 elemen kan? Direct material, direct labor and overhead. Kalau actual, ketiga-tiga ni adalah actual. Yeah, okay, saya ulang. Kalau actual costing means actual direct material, actual direct labor and actual overhead. Tetapi sekarang ni kita guna apa? Normal costing. Macam mana kita tahu kita guna normal costing? Dekat soalan dah cakap. Yeah. Dekat soalan dah mention POR. Kadang-kadang soalan tu terus mention kita guna normal system. So untuk normal costing, kita ulang kaji balik. Kalau direct material dia actual, kalau direct labor dia actual, kalau overhead kita ambil applied. Applied. So untuk soalan nombor 3 ni kenalah ambil applied. Okay, bila ada applied overhead, nanti mestilah ada apa? Over applied and under applied. So mana nak letak pula over applied dengan under applied? Okay, so so kena take note untuk income statement under absorption costing using normal costing, dia ada pertambahan sikit. Sebab costing, maksudnya kita guna applied manufacturing overhead. So mungkin ada under applied ataupun over applied. So dekat mana kita nak letak? Okay. Kita tengok balik format absorption costing ni adalah format yang biasa kan? That is sales minus cost of goods sold. Ya. Yeah. Dapat gross profit. Betul tak? Okay. So dekat cost of goods sold ni ada apa? Ada beginning inventory plus cost of goods manufactured. Okay. Dapat cost of goods available for sale. And then kita minuskan dengan ending inventory, dapat cost of goods sold. Okay. Jangan berhenti.
quantity dekat sini. Oleh kerana kita guna normal costing, applied manufacturing overhead dikira dulu over applied ataupun under applied. Jika under applied, under applied tu maksudnya apa? Terkurang serap. So kita campur balik. Jika kita kira kita dapat over applied, so kita tolakkan. Okey, boleh ingat tak? Ya, yeah, kalau terkurang kita tambah, kalau terlebih kita tolak. Ah, macam tu. So kedudukan dia adalah selepas cost of goods sold. Okey, awak campur atau tolak dulu, dapatlah adjustment cost of goods sold. Barulah kita tolakkan dengan sales, barulah dapat gross profit. Ah, lepas tu continue lah. Ya, continue lah tolak dengan expenses dapat net profit. Okay, so please take note, ini adalah untuk normal costing, absorption costing punya income statement format. Okay, now kita tengok pula marginal costing. Ya, yeah. Untuk marginal costing, guna normal costing pun ada variable overhead untuk under applied or over applied. Tapi kita ambil yang variable sahaja sebab dia tak ada fix. Yeah. Untuk yang absorption costing, saya tak tulis pun variable ataupun fix. Maksudnya kedua-duanya kena campurkan. Tapi untuk normal costing, ambil variable sahaja. Variable overhead sahaja. Sama ada dia under applied ataupun dia over applied. So di mana kedudukan dia? Okay, sama juga bawah cost of goods sold. Yeah? Okay, so kita tengok format dari atas. Sales minus variable cost. So variable cost ada dua, iaitu variable cost of goods sold and variable selling and administrative expenses. Nampak tak? So kita kena letak under variable cost of goods sold. So kita buat dulu beginning inventory plus cost of goods manufactured. Okay, dapat cost of goods available for sale minus ending inventory, dapat variable cost of goods sold. And then jika under applied, jika variable overhead dia under applied, kita tambahkan. If variable overhead dia over applied, kita tolakkan. So dapatlah adjustment variable cost of goods sold. Yeah. And then barulah tambah dengan variable selling and administrative, so dapatlah total variable cost. So sales tolak total variable cost, dapat contribution margin. So buatlah macam biasa, contribution margin tolak dengan fixed cost, dapat net profit. Yeah. Okay, so kita berbalik pada soalan kita. So mula-mula sebelum buat income statement, kira dulu overhead untuk over applied or under applied. Yes, and awak kira dulu yang ini sebelum kita buat profit or loss statement. Okay, so ada dua. Satu variable, satu fixed applied overhead. Yeah, so saya nak semua concentrate. Yeah, tengok betul-betul concentrate dengan apa yang saya nak ajar ni. Yeah, ini adalah pelajaran yang baru. Okay. Kita cari dulu variable applied overhead. Awak ingat tak macam mana kita nak cari over applied ataupun under applied? Mestilah apa? Applied overhead minus dengan actual, kan? Baru dapat under applied or over applied. So same goes to this calculation. Okay, kita cari dulu applied overhead untuk variable. So macam mana nak kira? Okay, apa dia applied overhead? Ingat tak formula applied overhead? POR darab dengan actual. Betul tak? Okay, sekarang ni POR dia adalah seringgit. Mana dapat seringgit ni? Yang kita kira tadi? Mana? Kita dah kira belum? Kita kira ni. Ni seringgit? Kan? Ni variable kan seringgit? Kan? Okay. Inilah POR dia. Yeah. And then
darab dengan actual kan tadi. Ha, 36,000 ni apa? Ha, apa dia 36,000 ni? Ha, actual apa? Actual production. So cari dekat soalan tadi. Mana soalan? Jangan ambil ni eh. Ha, jangan ambil production volume ni 35,000 sebab ini adalah estimated. Ambil actual. Kan soalan dia actual. Ha, ambil actual. Actual mana? Yang ni. Production actual. Activity dia kan? Kan production? Ambil yang actual 36,000. Jangan ambil yang bawah ni. Bawah ni adalah estimated. Walaupun dia tulis production kan? Tapi ini adalah estimated. So that's why saya kata awak kena ingat formula. Yeah? Dia berkaitan daripada topik 5 lagi. Yeah? Okay, so dah dapat dah variable applied overhead sama dengan 36,000. And then tolak dengan actual variable overhead. Tadi yang saya kata saya baru tambah 36,000. Mana yang saya kata saya baru tambah tadi? Yang dekat soalan awak tak ada kan? Ni variable overhead 36,000. Ni baru tambah ya. Tambahkan dalam soalan awak. Okay. So kosong. So kosong. 36,000. Tolak 36, so untuk variable tak ada tak ada over applied, tak ada under applied sebab dia kosong. Okay, now kita tengok fix pula. Fix, kita nak cari fix applied overhead. Applied overhead tadi apa? POR darab dengan actual. Actual ni samalah. Actual ni samalah dengan ni tadi. Dengan variable 36,000. Apa dia? Tengok dekat activity basis dia apa? Production. Okay, so darab dengan 40 sen. 40 sen ni apa? POR yang kita cari tadi. Yang kita cari tadi ni 40 sen. Kan? Yang A tadi kita cari, inilah dia POR. Ya, yeah, 40 sen. Okay. So, dapatlah 14,400. And then tolak dengan actual fixed overhead. Actual fixed overhead ada dekat soalan. Cuba tengok. Tadi 12,000. So, apabila applied overhead is bigger or greater than actual fixed overhead, so kita dapat over applied. So, kita dapat over applied 2,400. Okay, macam mana kalau over applied? Dah terlebih kita tolak kan? Okay, so kita tengok dekat profit of statement of profit or loss. Yeah? Assumption costing dulu. Kita tengok assumption costing dulu. Okay, so macam biasa sales unit multiply by sales price. So dapat 180,000 ada dekat soalan. Less dengan cost of goods sold. Cost of goods sold is beginning inventory kosong. Dekat soalan kosong. Plus cost of good manufactured. Okay, cost of good manufactured ni ambil apa? Ini ambil production unit. Ingat tak? Ini ambil production unit. Darab dengan RM4.70. Apa dia RM4.70 ni? Apa dia RM4.70? Lupa. Itu adalah ni fixed absorption costing punya product cost per unit. Kalau marginal nanti RM4.30. Yeah? Okay. So daraplah dengan RM4.70. Yeah? Okay, so dapat RM169,200. So cost of good available for sale is RM169,200 minus dengan ending inventory. Ending inventory kita ada dekat soalan is a 6,000 unit. Okay. 6,000 unit. So darab dengan RM4.70. Kenapa? Sebab ini adalah absorption costing. Okay, so dapatlah cost of goods sold RM141,000 and then ini yang baru apa dia? Oleh kerana ada normal costing tadi kita dah buat kan? Kita dapat apa?
over applied. So kita tambahkan dekat sini. Tambahkan dekat sini. Sekejap saya warnakan dia. Nak warna apa? Gelap sangat ni. Hijau lah. So that's why ada kita kena tambah sebab dia normal costing yang kita kira tadi over apply, that's why kita tolak. So kita tolakkan over apply fixed overhead 2400 yang kita kira ni tadi. This one. So dapatlah 138,600. Okay, tolakkan dengan sales dapat gross profit 41,400 and then minus dengan expenses. Expenses dia apa? Variable selling and administrative expenses dan juga fixed selling and administrative expenses. 11,800, so dapatlah net profit 29,600. Okay, boleh tak semua? Okay, so far ada apa-apa nak tanya? Panjang sikit pengiraan dia. Kita kena kira dulu over applied or under applied baru kita boleh buat statement of profit or loss ataupun income statement. Okay, kita teruskan dengan marginal costing. Jangan lupa tulis marginal costing dekat tajuk untuk membezakan dia. Okay, so kita teruskan dengan sales. Okay, sales ni adalah unit sales darab dengan RM6 price, sales price, so dapat 180,000 minus dengan variable cost. Minus dengan variable cost dulu. Okay, so beginning inventory plus cost of good manufactured. Ini jangan lupa, ini adalah unit production darab dengan RM4 entity. Ni apa? RM4 entity ni tadi adalah cost product per unit untuk marginal costing. Okay, so dapat 154,800. Okay, cost of good available for sales pun dapat 154,800. Minus dengan ending. Ending ini adalah 6,000 ya, unit ending plus dengan multiply by RM4.30 ni adalah cost product per unit untuk marginal. So dapat 25,800. So dapatlah variable cost of goods sold 129,000. Okay, so dekat sini tadi saya tak tambah apa-apa pun. Sebab apa? Sebab kita kira tadi variable kosong. Variable kan kosong. So kita tak ada dah nak letak over applied or under applied. So kita teruskan saja tambah dengan variable selling and administrative. Cost 8,200 ada dekat soalan. So total variable cost sama dengan 137,200. Okay, and then minuskan dengan sales 180,000. So dapat contribution margin. Jangan lupa tulis contribution margin. So dapat 42,800. Then kita minuskan dengan fixed cost. Fixed cost terdiri daripada fixed overhead and fixed selling administrative amounting to 15,600. So dapatlah net profit 27,200. Okay, dah dapat dah. So nampak tak? Untuk absorption costing dapat 29,600 net profit. But in marginal costing 27,200. Kenapa berbeza? It is because of apa? Because of the fixed cost, fixed manufacturing cost. Okay, so so far ada apa-apa soalan tak sebelum kita pergi question 4?
Okay. So so far, Nasuha kata okay. Lagi. Nadia pun kata, Nadia Idana pun kata okay. Okay, Adriana kata so far so good. Okay. Alright, so macam tu saya teruskan dengan question 4. Yeah, question 4 pun menguji juga kefahaman. Yeah, sebab apa? Okay, so kita baca soalan dulu. Nur Kasih Company uses a normal cost system. Dekat sini dia dah beritahu awal-awal kita guna normal costing to allocate the overhead cost. The company normal production. Tengok normal production. Maksudnya apa? Ini adalah dia punya apa nama? Dia punya activity basis dia. Yeah. So 14,000 unit a year. Yeah. Estimated. Sini dia dah cakap estimated. Mestilah estimated. Sebab apa? Sebab dia normal costing. Yeah. Dia bagi variable overhead 4,600 and fixed overhead is 1:1,800. Okay. Ini berkenaan dengan normal costing, pasal estimated, pasal normal production. Yeah? Okay, dekat bawah ni pula, the actual operating. Actual. Okay, ini maklumat tentang actual pula. So, adalah, tengoklah ada beginning inventory, output unit. Apa maksud output ni? Ini samalah maksudnya dengan production. Output tu maksudnya production lah. Yeah? Production unit. Okay. 18,000. Yeah, saya selalu highlightkan sebab saya tak nak awak confuse masa nak kira nanti sales jadi production, production jadi sales, tak mau. Yeah. Okay, so direct material actual RM12, direct labor RM6, variable overhead cost RM54,400, fixed overhead cost RM147,700, selling price RM57,000 and variable selling and administrative per unit, hati-hati, adalah RM7. Okay, and then fixed selling and administrative ni total RM185,000. Okay, required, prepare statement of profit or loss. Okay, dia kata if there is over apply or under apply overhead, please indicate the statement in the profit or loss. Macam soalan berikut tadi. And then we adjust the net profit between the two methods. Okay, nanti kita nak tengok dia, kita kena buat adjustment. Okay, now, yeah. Soalan A, dia suruh prepare statement of profit or loss. Maksudnya income statement. Walaupun, yeah, dia suruh prepare statement, dia tak suruh kira production per unit, kita still kena kira product cost per unit. Mesti kira. Yeah. Okay. Alright. So macam mana nak kira? Okay. Direct material, direct labor dia dah bagi dah dekat soalan. Nampak tak? RM12 and RM6 dah kita dah. Kita ambil apa? Kita ambil actual. Ingat lagi tak? Kalau normal process, kalau normal costing, direct material and direct labor is a actual, is an actual figure kita ambil. Tetapi untuk manufacturing overhead, okay, kita asingkan variable and fixed, kita kena ambil applied. Applied overhead maksudnya apa? Kita kena cari POR. POR tu apa formula dia? Estimated overhead divide by estimated activity basis. So estimated diam ni dekat mana? Dekat sini. Yang dekat atas ni maklumat dia. So basis dia apa? Production 14,000. Okay, yang estimated variable dengan fixed dekat sini. Okay. So kita pun buat calculation ya. Yeah. Untuk absorption costing, variable overhead cost dia
40,600 divide by 40,000 dekat sini. Yeah, ambil maklumat dekat atas ni. So dapatlah RM2.90. Untuk fixed overhead cost, ambil maklumat dekat sini juga. 1:1800 ni divide by 14,000. Yeah, 14,000 is the activity basis. 14,000. So dapat fixed overhead cost RM8.70. So, yeah. Dekat marginal tak ada lah. Ingat kan? Dekat marginal tak ada fixed. So, product cost per unit untuk absorption is RM29.60. Untuk marginal is RM20.90. Okay. So, kita dah kira oleh kerana apa? Oleh kerana dia using a normal cost system. So, sebelum kita nak buat, nak jawab soalan A ni, sebelum kita nak buat income statement, kita kena kira lah dulu overhead overhead calculation for over applied or under applied overhead. Yeah, kira dulu. Nanti baru senang kita nak buat income statement. Okay, so dekat sini nampak tak? Yeah, mula kita cari variable. Lepas tu kita cari fix. Okay. Apply, jangan lupa POR. POR dia yang ni RM2.90 bagi darab dengan actual. Actual dekat sini actual. RM18,000 ni. Yeah? Okay. So dapat RM52,200. Okay. So kita tolak dengan actual variable overhead. Ada juga dekat sini. Tengok dekat actual ni, kat kotak ni RM54,400. Okay, so dapat apa? Applied overhead is smaller than actual overhead. So dapat apa? Under applied RM2,200. Okay, and then kita tengok fixed pula. Sama juga konsep dia. POR dia kita kira ni tadi RM8.70. Okay, ni yang kita kira RM8.70. Okay, darab dengan actual. Actual dia 18,000. Ya, dekat soalan. So dapat 156,600 minus dengan actual. Ya, yeah, actual adalah 147,700. Ada dekat soalan sini. Ya, yeah, dekat actual ni. Okay. So fixed applied overhead is bigger or greater than actual fixed overhead. So kita dapat apa? Kita dapat over applied. Dapat over applied. Variable tadi apa? Under applied. Fixed dapat over applied. Okay. So, oleh kerana ada dua-dua. Ya. Yeah, oleh kerana ada dua-dua. Ada dua-dua apa? Ada variable, ada fixed, ada. Macam soalan bertiga tadi ada fixed saja kan? Variable kosong kan? Okay. Kerana ada dua, awak kena campurkan. Okay, first kita tengok dulu under applied untuk variable. Yeah. Under applied tu saya buat bracket lah sebab dia negatif. Yeah. So, 2,200 yang ini. Okay, yang ini. Plus dengan over applied. Yeah. Over applied yang ini, yang biru tadi. Okay, so bila awak campur tolak dapatlah positif kan? Bila positif tu maksudnya apa? Over applied. Okay, boleh faham tak yang ni? Ada apa-apa nak tanya tak so far? Ada apa-apa nak tanya tak pasal over applied and under applied? Okay, saya ulang sekejap ya. Yeah. Dekat sini apa? Kita cari variable dengan fixed punya applied overhead. And then kita gabungkan variable dengan fixed. Ya, yeah, oleh kerana variable dia adalah under applied. That's why saya buat bracket negatif. Fixed overhead adalah over applied. So bila awak gabungkan dapat positif. Ya, yeah, bila positif. Okay.
Sensitif pula perkataan positif eh sekarang eh. Okay, bila positif tu maksud dia, dia adalah over applied. Yeah? So boleh faham ya dekat sini? Okay, saya buat warna hijau. So inilah yang kita nak masukkan dalam mana? Yang ini kita nak masukkan dalam, bila ada dua-dua, kita masukkan dalam absorption costing. Yeah? Okay, now kita proceed buat profit or loss. Okay, sabar ya. Memang pening sikit. Okay, so kita buat tajuk Syarikat Nur Kasih Statement of Profit or Loss Absorption Costing. Jangan lupa. For the year ended 31st December 2021. Okay, sales is a sales price multiplied by sales unit dapat 1,901,000. Okay, less cost of goods sold. Cost of goods sold. Yeah. Beginning inventory. Okay, mana dapat 29,660? Yang kita cari tadi. 29,60. Jangan lupa sini. Yeah. Absorption costing is 29,60. Jangan tersalah ambil. Ya, yeah, 29,60 darab dengan unit beginning inventory is 3,000 plus cost of goods manufactured 29,60 plus dengan ini apa? Hati-hati ya. Ini adalah manufacturing production ataupun output unit. Okay, sales tadi jangan tersilap. Dia adalah sales unit. Okay. Jangan silap ya. Okay. And then awak campurkan beginning inventory and cost of goods manufactured dapat 6,600 minus dengan ending inventory 29,60 absorption, yeah. Punya cost product per unit darab dengan ending inventory unit 4,000. Ada dekat soalan kan? Kalau tak ada boleh cari sendiri. 118,400, so dapat cost of goods sold 503,200. Oleh kerana kita buat normal costing, jangan lupa tadi kita kira apa? Jangan lupa yang ni. Ni tadi kita dapat apa? Absorption costing dia ada elemen variable and fixed kan? So dapat 6,700 kan? Okay, jangan lupa ni adalah over applied. Bila kita terover, kita tolaklah balik. So minus over applied manufacturing overhead. 6,700 jangan lupa. So dapat adjusted ataupun adjustment of cost of goods sold 496,500. Tolakkan dengan sales. Okay. Dapatlah gross profit 404,500. And then macam biasa kita tolak dengan operating expenses. Iaitu apa? Selling administrative and variable selling administrative. Oleh kerana variable selling administrative tadi, dia bagi apa? Dia bagi dalam per unit, so awak darabkan dengan ni, darabkan dengan sales unit. Okay, jangan lupa. Jangan darabkan dengan production unit sebab apa? Dia ada tulis selling dekat sini. So bermaksud apa? Kita kena ambil sales unit. Okay, so dapatlah operating expenses 304,000, gross profit minus dengan operating expenses, so dapat net profit 100,500. Okay. Alright, boleh Okay, nanti tengok balik video ni, catch up. Sebab topik ni memang agak susah dan mengelirukan. So
buat step by step, ya. Yeah. Ha, kena sabarlah dalam belajar. Okey, now kita pergi kepada marginal costing. Ya, yeah, marginal costing, jangan lupa dekat tajuk mesti tulis marginal costing. Okey, kita macam biasa, ya. Yeah, kita buat sama juga sales. Okey. Dapat 101,000. Jangan lupa ini adalah unit sales. Ya, yeah. Okey, less dengan variable cost. Variable cost ada dua. Satu cost of goods variable, satu lagi adalah selling and administrative variable. So kita selesaikan dulu cost of goods variable. Beginning inventory, okey, yang ini ambil apa? Ini ambil marginal costing punya cost product, ya, yeah, darab dengan beginning inventory unit, so dapat 62,700 plus cost of good manufactured. Okay, ambil cost product marginal costing, darab dengan apa? Ini adalah production ataupun output unit, ya, yeah. Okay, so dapat cost of good available for sale 438,900 minus dengan ending inventory. Okay, jangan lupa ambil marginal product cost per unit. Okay, darab dengan ending inventory unit 4,000. Okay, so dapatlah variable cost of good sold. Yeah, berapa? 355,300. Okay, and then jangan lupa, jangan lupa sebab kita buat normal costing. Ini dapat mana? 2,200. Tadi kita kira dekat sini. Ha, ya, yeah. 2,200 yang ini. Kenapa kita tak ambil 6,700? Mana boleh ambil 6,700? Sebab 6,700 ada elemen variable, betul tak? Dan juga ada elemen fix. Ha, that's why tak boleh ambil. 6,700 hanyalah untuk absorption costing. Tapi untuk marginal costing kan kita variable saja. That's why ambil 2,200. Ha, kena ambil yang ni. Yeah? Ha, okay. Ini untuk variable overhead. Ya, yeah, ambil 2,200. Okey, boleh ya? Sebab dekat marginal tak ada elemen fixed overhead. So, saya ulang untuk normal costing, marginal marginal costing untuk income statement, kita ambil variable overhead saja. Jangan ambil yang campur punya. Ya? Yeah? Okay, so oleh kerana dia under applied, dia terkurang serap, so kita tambahlah balik. Ha, so that's why kita tambah, yeah? 2,200. So dapatlah adjustment variable cost of goods sold 357,500 plus dengan variable selling and administrative 119,000. Ya? Yeah? Okay. So total variable cost sama dengan 475,500. Okay. Oh, sorry, ni dekat sini. Okay, so total variable cost dapat 476,500. So sales minus variable cost dapat contribution margin. Jangan lupa tulis contribution margin. Baru dapat markah 424,500. Okay, and then last kali kita tolakkan dengan fixed cost. Yeah. So fixed cost dapat apa? Fixed cost ada selling administrative and overhead. So total dia 332,700
So dapatlah net profit last kali 91,800. Okay. That's why saya kata kena sabar buat income statement dia. Okay, so awak dapati apa? Untuk absorption costing, net profit adalah 100,500. Untuk marginal costing, dia punya net profit is 91,800. So kita buatlah adjustment, So untuk ni tadi, untuk marginal, untuk absorption costing 100,500, kita buat dekat adjustment dulu net profit of absorption costing 100,500. Okay, plus dengan fixed overhead in beginning inventory. Macam mana kita nak tahu dia punya tu RM8.70 ni mana dapat? Yang ni mana dapat? Ini adalah yang ni tadi RM8.70 betul tak? Yang kita kira tadi sini RM8.70. Okay. Untuk fix, okay. So darab dengan unit beginning adalah 3,000. So dapat 26,100 minus dengan fixed overhead in ending inventory. Ini adalah fix. Ini fix. Ini harga untuk fix. Okay. So satu beginning, satu beginning dan kita tolak dengan ending. Okay, so kenalah cari ending punya unit, 4,000 unit. So dapat 34,800. Okay, so bila awak selesaikan masalah, cuba awak kira 100,500 plus 26,100 minus 34,800. So dapat 91,800. 91,800 ini mestilah sama dengan marginal costing punya net profit. Okay, so sama kan? Nampak sama kan? Okay. So that's mean 99% awak punya income statement adalah betul. Tu dia. Akhirnya berjaya menjawab soalan nombor 4. Okay, so far ada apa-apa tak? Ada apa-apa nak tanya ke? Kaisar pun kata jelas. Okay, kita ada satu lagi soalan. So, saya hope student boleh bertahan, kita ada satu lagi soalan. Okay. Alia dah ada balik dah. Okay. Nadia Irina kata. Jelas sangat, madam. Alhamdulillah. Okay, good. Okay. Now kita kita pergi lagi satu soalan. Kita habiskan soalan tutorial ni. So saya hope student boleh tahan, kalau tengok video nanti awak boleh pause kan, lagi senang. Okay, so soalan yang terakhir, question 5. Cahaya Seribu company is a leading shoe manufacturer in Kongsu Seribu. Below is the actual cost and operating expenses that have been involved in 2020. Saya dah highlightkan actual cost. So dia bagi apa? Beginning inventory, total output. Total output tu apa? Total production. Sama maksud dengan total production. Okay, so dia bagi sales. And inventory dia buat apa ni? Dia question mark. Kan saya kata tadi boleh cari. Okay, nanti kita cari. And then dia bagi selling price, selling and administrative for variable and fixed. Dua-dua tulis per year.
fixed ni dia tulis per year. Kena hati-hati. Yeah? Okay. And then output cost. Dia bagilah direct material per unit, direct labor per unit, variable overhead per unit. Dia dah bagi. So fixed overhead per year. Kena hati-hati. Yeah? Okay. So ni soalan nombor 5. And then ini pasal actual dia. Sekarang ni dekat bawah ni dia dah tulis dah. The company uses normal cost estimate to allocate overhead cost and remain in production based, a unit based production. Maksudnya apa? Dia pakai normal cost ni, maksudnya dia pakai normal costing untuk allocate the overhead cost. Dan production unit based ni apa? Ini adalah activity based dia. Okay, so budget information. Budget tu maksudnya apa? Estimated. Yeah? Okay, budget ataupun estimated. Information is as follows. So adalah dia bagi output, variable overhead dengan fixed overhead. Output ni apa? Production. Kan takut tak faham pula kan? Okay, so required calculate the ending inventory. Tadi kan dia dah buat question mark. Dia suruh kita carilah tu. Okay, B, calculate the product cost. C, prepare statement of profit or loss. And D, buat adjustment. Okay, so now kita cari jawapan eh. Okay. Kita pergi A dulu, ending inventory sama dengan beginning inventory plus production minus sales. Semuanya dalam unit eh. So dalam soalan, beginning is 2,000, production is 25,000, sales awak minus dengan 16,000. So ending inventory equals to 11,000 unit. Okay, so maksudnya dekat question mark ni is 11,000. Yeah, dekat sini. Okay, B, dia suruh cari product cost per unit. So saya kata apa? Saya nak awak buat sebelah-sebelah kan? Buat sebelah-sebelah. Okay, alright. So buat absorption nipi ya, absorption nipi. Absorption costing and marginal costing buat sebelah-sebelah. So direct material and direct labor adalah actual. Pergi tengok dekat actual tadi. 7 and 4 ringgit. Kan? 7 and 4 ringgit ada dekat sini. Yeah? Okay, sebab ini normal costing, direct material and direct labor adalah ambil dekat actual. Okay, so tulislah dekat sini. 7 and 4 ringgit. Variable overhead apa? Applied kan? Bila applied manufacturing, kena cari POR. So sekarang awak cari POR dia. Apa formula POR? Tengok dekat sini. Estimate overhead divide by estimated activity basis. Okay, activity basis ni adalah production 40,000. Yeah. Okay. And then overhead, tengoklah. Yeah, variable 72,000. Fix adalah 236,000. Okay, so saya ingat semua dah expert dah ya. So kita buat jalan kerja, 72,000 over 40,000 for variable dapat RM1.80. For fixed overhead cost sama dengan 236,000 over 40,000 dapat RM5.90. Okay, so total product cost per unit for absorption is RM18.70. For marginal costing is RM12.80. Yeah? Okay, kita terus jawab soalan nombor C. Oleh kerana dia apa? Oleh kerana dia adalah normal costing. So kita kena cari dulu over applied or under applied. Adalah lebih baik kita cari dulu sebelum kita buat income statement. Yeah. So mesti ada apa? Variable
and fixed. Okay. So variable applied overhead adalah POR. POR dia adalah RM1.80 tadi. Betul tak? Darab dengan actual. Actual. Mana nak cari actual? Actual base dia. Yeah, activity base dia. Mana? 25,000. Sini. That's why saya kata kena faham, kena ingat formula actual. Okay. So dapat 45,000 minus dengan actual variable overhead. Okay. Dekat sini RM2.10 ni dapat mana? Okay, RM2.10 ni dekat actual kan? Yang ini. Okay, yang ini. Please jangan dah tersalah-salah eh. Okay. Sebab sekarang kita dah cek actual. Okay, so RM2.10 darab dengan 25,000 tadi yang actual kan? Actual production kan? Okay, so dapat 52,500. Oleh kerana variable applied overhead is smaller than actual variable overhead, so kita dapat under applied 7,500. Yeah. Okay, untuk fix pula sama juga POR. Mana dapat POR ni? POR ni yang kita kira tadilah. RM5.90. Okay, darab dengan actual. Actual base dia 25,000. Okay, so dapat 147,500. Minus dengan actual fixed overhead ni ada dekat soalan. Yeah. Betul ke? 142,500. Betul? Kan? Yang ni 142,500. Yeah. Okay. So kita dapati apa? Kita dapati fixed applied overhead is greater or bigger than actual fixed overhead. So kita dapat over apply untuk fixed overhead 5,000. Yeah. Okay, so untuk absorption kita kena combinekan dia. Yeah, sebab dalam absorption ada variable, yeah, dan juga ada fixed. Yeah. Okay. So variable 7,500. Ini adalah under applied. Bila under applied, saya buat negative bracket. Ya. Yeah. Untuk fix dia adalah over applied. Over applied tu positif lah. Kan? So saya letaklah sini 5,000. Oleh kerana under applied adalah lebih besar daripada over applied, so kita dapat negatif lah kat sini. Betul tak? Bila dapat negatif, kita namakan dia under applied. Sini saya tak buat negatif. Nak buat negatif pun boleh. So sini adalah under applied. Tak payah buat negatif pun tak apa. Okay, so maksudnya dia jadi under applied. So ini kita masukkan dekat mana? Kita masukkan dekat absorption costing. Untuk marginal costing kita ambil apa? Kita ambil variable saja. 7,500 nanti. Yeah, itu adalah under applied. Okay, kita dah settle dah kira over applied or under applied. So terus saja kita buat statement of profit or loss. Yeah. Okay, jangan lupa dekat tajuk mesti ada tulis absorption costing. Yeah. Okay, so kita mulakan dengan sales. Okay, sales price multiply by sales unit.
Sales unit sama dengan 480,000 minus cost of goods sold. Start dengan beginning inventory. Ini dapat mana? Ini adalah marginal or absorption punya product cost per unit darab dengan 2,000 is a unit beginning inventory. Dapat 34,400. Cost of good manufactured. Yeah, ini ambil dekat absorption. But this one datang dari mana? Ini adalah production unit. Okay, so dapat cost of good available for sale minus dengan ending inventory. Okay, ambil product cost per unit untuk absorption costing darab dengan 11,000 is dia apa unit tadi yang kita kira ending inventory. Yeah, so dapat cost of goods sold 229,200. Okay. And jangan lupa, oleh kerana kita buat normal costing, jangan lupa yang kita kira tadi. Ya, yeah, kita kira tadi apa tadi? Under applied 2,500. So bila under applied, kita tambah. Bila dah terkurang applied, kita tambahkan balik 2,500. Okay, so dapatlah adjusted cost of goods sold 301,700. Okay, so sales minus dengan adjusted cost of goods sold dapatlah gross profit 178,300. Okay, and then last kali kita tolakkan dengan operating expenses yang terdiri daripada fixed selling and administrative and also variable selling and administrative. Oleh kerana variable selling and administrative dia bagi per unit, so kita kena darabkan dengan apa? Sales unit. Sebab apa sales unit? Sebab ada perkataan selling dekat sini. Macam itulah awak nak ingat, ya. Yeah? So operating expenses total to 148,000. Okay, so gross profit minus operating expenses dapat net profit 3,300. Okay, siap untuk absorption costing. Now kita teruskan dengan marginal costing. Okay, sikit lagi nak habis, eh. Okay, marginal costing jangan lupa dekat tajuk mesti tulis marginal costing. Okay, kita start dengan sales. Okay, sales adalah apa? Sales price multiply by sales unit equals to 480,000 minus dengan variable cost. Di mana variable cost consists of cost of goods sold variable and also variable selling and administrative. Okay, kita selesaikan dulu cost of goods variable. Kita start dengan beginning inventory. Jangan lupa ambil apa marginal costing untuk product cost per unit is 12,80,000. Kita dah kira tadi. Multiply by beginning inventory unit equals to 25,600 plus dengan cost of good manufactured. Yeah, ambil marginal cost punya product cost per unit darab dengan apa? Okay, this one is a production unit. Sales tadi apa? Ini adalah sales unit. Saya selalu highlight dekat sini sebab sini dah selalu student terbalik-balik. Okay, so dapat cost of good available for sales 345,600 minus dengan ending inventory. Ambil cost product per unit untuk ending inventory multiply by ending inventory
unit. So dapat cost of goods sold variable equals to 204,800. Okay, sebelum kita campur dengan variable selling and administrative, jangan lupa kena letak apa yang kita kira tadi, over applied or under applied. Okay, kita rujuk balik yang kita kira tadi untuk variable adalah under applied. So kalau under applied, kita tambah. Okay, so under applied kita tambah 7,500. So dapat adjustment variable cost of goods sold 212,300. Plus dengan variable selling and administrative. Dekat sini dia bagi per unit. So awak kena darabkan dengan sales unit. Okay, so dapat 48,000. So total variable cost dah jadi 260,300. So contribution margin, jangan lupa contribution margin kena tulis. That is sales minus total variable cost equals to 219,700. Last kali minuskan dengan fixed cost. Okay, fixed cost minuskan, di mana fixed cost terdiri consist of fixed selling and administrative 100,000 and fixed overhead 142,500. So total fixed cost is 242,500. So contribution margin 219,700 minus dengan total fixed cost 242,500. So kita dapat, bukan kita dapat, kita mengalami net loss. Kita mengalami kerugian. We suffer net loss amounting to 22,800. Betul tak? Sebab contribution margin dia is less than the fixed cost. So we suffer loss 22,800. Okay, so last kali kita nak buat adjusted net profit. Okay, kita start dengan net profit absorption costing. Okay, kita rujuk balik net profit absorption costing. That is 30,300. Nampak? Okay, tulis dulu 30,300. Okay, plus dengan fixed overhead. Okay, fixed overhead in apa? In beginning. And also fixed overhead in ending. So in beginning, ini mana dapat? Ini kita dah kira tadi dekat fixed overhead. Okay, so beginning inventory dia, beginning inventory dia, tak nak warna ni. Beginning inventory dia dah tak ada warna dah nak buat. Beginning inventory dia adalah 2,000. Untuk ending adalah, makin gelap mana dia, 11,000 unit. So kita darabkan dengan, jangan lupa, fixed cost UR tadi. Okay, so net profit absorption costing, ini P sama dengan 30,300 plus fixed overhead in beginning inventory 11,800 minus fixed overhead in ending inventory 64,900. Okay, cuba awak kira. $64,900, so dapat $22,800 negatif. Dapat $22,000 sama dengan yang ni. Sama.
Okay, so net loss, yeah, marginal costing dia 22,800, sama dengan atas. Okay, so bila sama, 99% income statement awak adalah betul. Okay, so itu saja soalan kita untuk hari ini. Okay, ada apa-apa tak nak tanya? Makin lama makin tak ada orang dah ni. Okay, so saya hope awak semua boleh tengok balik ulangan. Yeah? Okay, ada apa-apa nak tanya tak? Okay, tak ada. Tak ada eh? Okay. So kita dah habis dah dengan topik 9 tutorial. Okay, kalau tak ada apa-apa, saya ingat itu saja ya kelas kita untuk hari ini. Okay. Okay, so terima kasih ya kepada semua pelajar yang mengikuti kelas dari awal sampai ke akhir. So thank you also to Nur Alia, Natasha, Najahani, Alia Safwah ya, kerana sama-sama teman saya di studio pada hari ini. So oleh kerana tak ada apa-apa soalan, dah ada dah cakap thank you. Okay, so thank you. Okay, itu dari hari ini, kita akhiri dengan tasbih kafarah dan juga surah Al-As. Subhanakallahu wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asri innal insana lafi khusril illa allazina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bil haqqi. Okay. Okay, so ramai cakap thank you. So thank you. So welcome to semua. Itu saja untuk hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Okay, bye.